Pada 31 Ogos 1957, Persekutuan Tanah Melayu telah berjaya mencapai kemerdekaan. Kemerdekaan ini merupakan titik tolak yang menunjukkan negara kita telah bebas daripada pelenggu penjajahan British. Kemerdekaan ini hanya melibatkan negeri-negeri di semenanjung Tanah Melayu. Pada Persekutuan Tanah Melayu 1957, walau bagaimanapun, dalam keadaan tahun demi tahun timbulnya keperluan untuk menggabungkan Persekutuan Tanah Melayu dengan Sabah dan Sarawak. Oleh itu, faktor pertama, ancaman keselamatan. Pergabungan Persekutuan Tanah Melayu dan Sabah Sarawak ini dapat membantu menghancurkan ancaman, ancaman komunis di Singapura. Tengku Haji Rahman berdapat bahawa penyatuan mampu untuk membantu Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu untuk memperkasa pasukan keselamatan untuk membasmi ancaman komunis pada waktu itu yang sedia mengganggu ketenteraman dan keamanan negara pada masa itu Faktor kedua, usaha British mempercepat kemerdekaan British melaksanakan dasar dekolonisasi untuk membebaskan Sabah dan Sarawak sekaligus memberikan kemerdekaan kepada kedua-dua negeri ini. Faktor ketiga adalah komposisi kaum. Penyatuan Persekutuan Tanah Melayu dan Singapura menyebabkan bangsa Cina lebih dominan daripada bangsa Melayu. Hal ini dibuktikan dengan data yang menunjukkan bahawa bangsa Cina sebanyak 42.2% lebih tinggi berbanding bangsa Melayu 39.2%. Dengan penggabungan Sabah dan Sarawak, keadaan ini menyebabkan bilangan bumi putera lebih tinggi daripada bangsa China Sarawak menyokong gagasan Malaysia Keadaan ini terjadi apabila terdapat beberapa parti iaitu Datuk Patinggi Abdul Rahman yang mewakili percasa, Datuk Abang Haji Mustafa mewakili Panas, Temenggung juga anak baring daripada Parti Pesaka. Terdapat juga Sarawak yang menentang gagasan Malaysia. Misalnya, Sarawak National Party di bawah pimpinan Stephen Kalong Ningkan menentang kemudian Parti Bersatu Sarawak yang dipimpin oleh Ong Keng Hui menentang gagasan Malaysia. Jika dilihat daripada penunjauan yang dilakukan di Sabah ada juga yang menyokong ada juga yang menentang yang menyokong gagasan Malaysia di Sabah terdiri daripada beberapa buah parti iaitu Parti Pasok Momogun Sabah Chinese Association United National Sabah Organisation dan United Kadazan Dusun National Organisation. Beberapa parti Sabah inilah yang menyokong membentuk Sabah Alliance untuk menyokong gagasan Malaysia. Dekat Sabah juga ada keputusan menentang yang mana Parti Rakyat Brunei AM Azhari, dan Stephen yang kemudiannya menyokong yang mewakili Parti Anko dan Ong Kehui Parti Bersatu Sarawak yang membentuk barisan bersatu bagi mencabar gagasan Malaysia. Di Singapura juga ada keputusan menyokong dan menentang. Misalnya, parti, misalnya barisan sosialis melihat gagasan Malaysia ini sebagai satu bentuk penjajahan baru British sangat menentang yang dilakukan oleh barisan sosialis. Walau bagaimanapun, People Action Party dipimpin oleh Lee Kuan Yew menyokong Gagasan Malaysia kerana dapat meluaskan pasaran industri ekonomi yang sangat penting untuk menjaga kebajikan rakyat Singapura. Reaksi Brunei terhadap gagasan Malaysia Misalnya, Sultan Omar Ali Saifuddin menyokong gagasan Malaysia tetapi mahu mencapai kemerdekaan dahulu. Terdapat juga rakyat Brunei yang menentang misalnya parti rakyat Brunei yang dipimpin oleh AM Azhari mahukan Sarawak Sabah, Brunei dan Kalimantan untuk membentuk kesatuan Kalimantan Utara yang mencabar gagasan Malaysia. Keadaan ini yang memberikan kesekaran. Reaksi negara jiran juga ada. Misalnya, Indonesia menyokong gagasan Malaysia. Filipina menentang gagasan Malaysia kerana mahu akan Sabah. Thailand menyokong gagasan Malaysia kerana ingin mewujudkan keamanan serantau. Daripada reaksi yang dilakukan oleh beberapa buah negeri sebelum pergabungan ini sebenarnya telah memainkan peranan yang sangat penting untuk membentuk sebuah negara yang dikenal sebagai negara Malaysia yang mana pada 14 September 1963 laporan misi Malaysia yang ditangguhkan sehingga 16 September 1963 telah mencatatkan sejarah yang penting yang mana negara kita Daripada nama persekutuan Tanah Melayu 1957 apabila bergabung dengan Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura membentuk sebuah negara baharu yang dikenali sebagai negara Malaysia. 16 September 1963 menjadi titik permulaan kepada lahirnya sebuah negara bangsa Malaysia yang bersatu memelihara keamanan dan kedaulatan yang dikecapi sehingga ke hari ini.